lepas sifatkan pencalonan Nik Omar Nik Abdul Aziz, anak bekas Mursyidul Am parti itu yang akan bertanding atas tiket PKR di Perak sebagai jenaka politik. Jelas Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan, ia memandangkan Nik Omar merupakan ahli parti amanah. Tan Sri Syahrir Samad mengulangi pendirian tidak akan tanding PRU15. Menjelaskan sebab tidak bertanding, beliau menyatakan mahu mempertahankan integriti dan nama baik di mahkamah. Keputusan sama ada penyandang kerusi Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, dipanggil untuk membela diri atau dibebaskan atas 4 pertuduhan bersubahat pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram akan diketahui esok di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.